listo. Okay, jom. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kita jalan-jalan. Apa dia, Pak? Ada-ada, ha. Tu, motor yang saya nak restore tu. Jom, ini saya pergi ambil barang saya. Sambil-sambil tu nak pusing-pusing lah. Saja. Motor ni siap-siap tu tak pusing-pusing pun. Tak tahu okey tak okey. Motor ni pun memang tak fully siap lagi. Side mirror tak ada, brek belakang pun tak ada lagi ni. Bahaya, bahaya. Oh, bunyi kuat kat angin tau. Tak tahu lah motor kita okey ni. Kita layankan aja. So kita pusing kot mana. Saya nak pergi barang kat akau ni. Pergi barang tu lah. Ni pun saja sama tayar besar eh. Alright. So terima kasih yang komen untuk spek saya ni. Tapi takkanlah belum apa tu, masih lagi belum ada lagi lah jawapan yang betul. Yang betul hanya spek saja. Spek apa? Dalam banyak komen tu ada yang betul spek. Terima kasih, terima kasih. Okay. Woi, kuatnya bunyi. Bunyi bro, bunyi kotak angin ke apa ni? Ke Kendrick punya trumpet. Bunyi buah kantui ni. So, ni sekarang ni lepas running in ni. Okay, running in, running in. Ha, saya pun ikut kata pakai rim besar ni. Tapi tengok macam dah war pula. Tapi tak lah. Ataupun, maybe saya nak tukar sikit kot nanti. Apa... Tayar depan ni saya 90, belakang saya 100 eh. Mungkin saya 90 ni kita bawa belakang. Depan saya bawa 80-90 ke kan. Okey, okey. Okey, ni pun saya nak pergi buat nombor plate dalam. Buat nombor plate. Lepas tu ambil barang sikit, customer punya barang, and then lepas tu settle lah. Okey. So, plan saya motor ni nanti dah siap. Kita akan bawa dia pergi ride lah. Okey. Kita akan bawa dia pergi ride. Ah, saya dah lama tak ride ni. Okey, lepas tu saya punya motor ni kadang-kadang bila start dia naik error code, error code 28. Saya cek-cek error code 28 katanya dekat bahagian apa temperature. Tak tahu betul-betul kan. Okeylah, bawah ni rasa ringan lah, hujung tak tahulah. Banyak benda nak kena buat gini. Ni saya memang R&D spek ni, orang kata apa, spek termurah. Termurah ni maksudnya tak ada benda sangat yang kita tukar. Hanya tukar blok saja. Dengan exhaust tu, ikutkan exhaust teknik boleh. Tapi saya saja pakai exhaust ni. Buka lagi, buka dah. Barang asat. Lepas tu nak buat nombor pelik. Oh, santai lama tak naik Y. Haa, kau balik dah. Jom. Oh, buat nombor pelik dah. Beli total grip lah. Total grip saya bawa-bawa seat lah. Okay, settle. Haa, boleh lah start buka bengkel. Haa, nombor pelik dah. Haa, standard. Saya ni jenis nombor pelik memang tak konvensi lah. Memang standard lah saya ni. Okay. Ini aku 28. Kadang-kadang naik, kadang tak naik. Akulah tak faham. Okay, bunyi okay. Bunyi kelas lah. Bunyi 15 ni kalau bunyi kelas tu tak boleh buat apa. Mesti ada bunyi lah. Ezo Arata ni pun bertahan kat bunyi dia ni. Okay, so jom. Saya nak buka bengkel, kita mesti pusing sangat. Seram-seram kau ni, brek-brek pun tak ada nampak.
Brek pun tak ada kan. Agak seram juga lah bawa motor ni. Tapi tak apalah, dah jalan lah. So adakah spek ni lulus tak lulus? Belum lagi, belum dapat dipastikan lagi. Saya pun busy sikit ni. Nanti nak ambil kapal siapa hantang tu. Lepas tu nak pergi dyno. Lepas dyno, kalau tengok lepas dyno tu okey, semua tak ada masalah, kita boleh proceed ke seterusnya, iaitu untuk pergi ride. Okay. Oh, saya lupa nak reset. Trip 2 kita pergi kosong. Okay. Nak pusing mana? Pusing-pusing saya. Minyak pun tak isi lagi. Signal saya tak ada signal. Pantik. Okey. So plannya motor ni memang saya nak bawa untuk ke ride lah. Nak pergi ride. Ride mana tak tahu lagi. Bok YP dah mula menyeru nak ajak pergi Thailand ni. Aduh. Memang best tu. Ada planning lah, dah bincang-bincang dengan kawan-kawan lah nak pergi Thailand. Tapi itulah, sabar saya lah. Saya plan nak Thailand, maybe nak bawa Y kot. Y saya ni. Baru kita boleh test, betul-betul test motor, kita buat sendiri apa semua kan. Okay. So motor ni dia ada dua fase proses pantang. Yang first kali yang saya duk start-start tu bagi lama kan. Apa tengok ada saya cerita kan. Saya cerita lah. Proses pantang start-start tu. Yang kedua ni ialah proses duduk ni macam ni lah. Running in macam ni. Masuk sini lah. Kita nak masuk pusing lah. Lepas tu dah dapat pantang, saya rasa bagi cukup 1000 lah. 1000 pantang okey lah kot. Okay. So yang ni pun saya gunakan mapping apa spek apa atas tu. Lupa ada bump. Spek apa tau. Kat rumah ni dia kan ada mapping yang disediakan rumah M5 lah. Kalau rumah M9 saya rasa ada juga pun. Tak pasti. Untuk Y kan, dia ada banyak mapping. So saya pakai mapping yang macam dia kata custom exhaust, custom cam, macam tu lah. Saya pakai mapping tu lah. Alright. So kalau yang bertanya, untuk pengetahuan, motor ni memang head saya tak usik apa. Head memang kita R&D untuk PMP saja. Sebab spek saya ni spek biasa saja. Cuma saya counter dekat bahagian deck clearance. Deck clearance saya counter sikit kat situ lah. And then spring valve pun tak tukar. Spring valve pun masih lagi standard. Saya menjangkakan dia akan ada floating. Tapi tak apa. Benda R&D kita nak R&D. Proses pantang dia macam ni lah. Dia baru keluar on road. So bawa dia kena santai-santai. So nanti bila dah lama sikit kan, orang tahu piston nak mula masuk sikit kan. Dia kena, dia boleh lah lenjan sikit, lepas tu slow balik, lenjan sikit, slow balik, macam tu lah. Tapi kalau anda pakai blok ceramic, tak payah risau. Blok ceramic semestinya terbaik lah. Blok ceramic takkan ada isu lah. Selalunya blok ceramic okey. Sebab ni blok besi, harga pun murah-murah alam ya. So janganlah expect blok yang macam level-level blok dewa. Blok-blok murah ni kena bersantai-santai banyak lah. Ada yang kata saya pakai blok KZR. Sorry, bukan. Belum lagi. Blok KZR nice kat tu, tengok. Dia punya piston tu saya geram. Oi. Tapi ni bukan blok KZR. Piston saya pun tak ada tulang pun dalam. Betul-betul orang kata apa, murah-murah punya. Saja pakai murah-murah, kita nak R&D kena macam tu. Kalau saya pakai nak shock tu, saya pakai blok Red Leo mahal-mahal tu lah. Red Leo ke NLK ke, high power kan. Blok umur ke, umur bangsawan man. Tu kalau blok mahal-mahal lah. Tapi kalau blok murah ni sukses, insyaAllah kita boleh recommend dekat kawan-kawan lah. Okay. Dekat customer-customer, siapa-siapa berminat nak buat. Tapi kena make sure sukses. Kalau tak sukses, saya akan consider. Saya akan buat video juga. Kalau tak sukses, kita consider tak sukses. Kalau saya tengok tak sukses tu dari sudut apa. Contoh kalau kata material,
Kalau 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 kata material, okey, memang tak sukses. Tapi kalau sudut setting, tak apa, kita touch up balik sampai dapat. Ha, macam tu lah saya punya plan. Saya punya plan itu macam lah, okay. Eh, pakcik ni tadi kiri, tadi kanan. Selalunya motor ni kalau bawa macam ni okey, tapi bila apa top speed tu, tu yang jadi nak tengok tu, valve ada floating ke tak, ada knocking ke tak ujung, tu lah semua. Okey. Kalau ada yang bertanya lah, kenapa PMP awak tak putting? Ha, biasalah R&D. Sendiri-sendiri nak R&D. Kalau saya nak putting, saya dah putting awal dah. Okey. Tapi sebab kan kita nak R&D, kita nak dapatkan data-data semua yang kita nak. Ha, saya buat macam tu lah. Sebab setiap orang, setiap pemain dia ada data dia tersendiri. Dia ada R&D dia tersendiri. Ha, saya, orang kata apa, baru-baru ni kita R&D lah, okay. Tapi selalunya motor-motor customer semua dah siap porting lah. Ha, tanyalah customer-customer yang dah biasa main buat spek, semua saya dah buat porting yang cantik lah. Motor saya je saya tak porting saja. Exhaust ni bunyi boleh tahan ke arah tau ni. So kalau ada yang bertanya, ada juga yang bertanya bila nak ride, nak ride. Ha, nanti nanti kita pergi ride. Bagi saya lulus dyno apa semua dulu, ha, kita pergi ride. Masa tu tengok jam tak jam. Ataupun lepas habis dyno, saya maybe akan buat satu larian amal. Ha, lari amal lah. Nak tengok motor ni. Syamil dia kata, abang nanti dah siap apa semua, cuba lah lock throttle. Ha, tu lah, kena try kau lock throttle. Kalau lock throttle semua ngam, ha, cantik. Tapi tak dyno macam ni lah, bawa dia kan ada rasa macam tarik-tarik sikit. Ha, dia kan dyno kot sebenarnya ni. Tapi tak dyno, kita buat cara tak dyno lah, santai-santai. Ha, ni memang AFR apa semua, semua tak balance ni, memang berterabuk habis ni. Okay. Oleh itu saya dapat info Toto Body 32 dah sold out. Oh, saya baik saya sempat beli Toto Body 32, memang sold out. Sekarang ni saya banyak tanya kedai-kedai, banyak orang nak cari Toto Body 32 sebab banyak nak buat spek apa, banyak yang nak buat spek biasa-biasa. So 32 tu apa habis, so apa kena tunggu lah. 32 tu tambah 32, kalau dah ada stok tu beli, ataupun apa tengok brand-brand lain. Banyak brand-brand lain. Ha, contohnya saya pakai Relio. Ha, NLK kalau ada pun boleh beli, tapi NLK pun saya rasa habis dah. Ha, high power ada satu tu saya buka customer, Total Body High Power. Puh, hatu sedap. High Power memang mantap. Ha, semua apa boleh try lah, try and error ada. So nanti rim, bukan lawang saya siap repeat, saya rasa saya sama boleh bukan lawang pun. Ke apa nak saya sama rim besar ni ke? Rim besar sangat ni tayar ni. Saya duk rasa macam nak kena kecilkan sikit lah. Tapi tayar ni dah expired lah. Tayar ni masa saya main Unimax dulu dengan sniper kick yang jatuh pun dengan tayar ni ya. Tayar apa overheat, tak ada grip, terak. Tayar ni kalau saya jatuh dah, tayar dah expired lah ikut kan. Tapi sarung dulu lah. Rasa berat tu lah pula, dia tak smooth macam dah lepas dyno. Oh, clutch saya masih lagi menggalkan 4 spring ah. Ha, saya tak buat hyper clutch ke apa ke, masih lagi 4 spring.
Okey. Takat lah first run, first keluar daripada sarang tak ada bunyi yang pelik-pelik. Ha, macam tu lah saya duk ready motor. Kadang motor customer pun kalau dah siap pasang apa semua pun, saya akan keluar pergi check. Ha, keluar bawa, kita akan tengok ha, ada apa-apa lah. Kalau ada apa-apa, terus balik buka kan. Ha, tambah sebab customer kadang dia beli barang mahal-mahal. Beli kadang blok mahal-mahal. Ha, so kita pun kena check satu-satu lah. Oh, ni time dekat tak dekat ni. So kita kena check satu-satu lah baru kita lepas kepada customer. Kalau terus pasal-pasal terus panggil customer mai lah. Tak check apa naya. Kena check juga. Tapi motor ni kalau nak senyap lagi ni, saya nak beli exhaust back pressure lah. Kau ada yang nak swap exhaust back pressure dengan exhaust standard? Ada tak nak swap? Nak swap roger-roger. Kalau ada yang nak swap lah, roger-roger exhaust back pressure dengan exhaust standard. Apa-apa nak ambil exhaust standard, apa nak buat kan. Exhaust back pressure motor apa tak mau, boleh beritahu. Okey lah, jom lah kita sampai bengkel. Nak sampai bengkel lah, ini pusing-pusing lah. Hujan ni kat saya. Nak hujan tak boleh jalan cat lah. Motor pun duduk. Okey lah, so jom. Total grip pernah beli. Settle. So jom, nanti kita check balik motor ni apa yang tak kena.